Ini kita nampak burung-burung apa nama? Ni kat atas ni. Tengok ni. Ya. Semua duduk sini nunggu makanan. Silap-silap berak kat kepala kita ni banyak dia punya najis. Ya. Mendung. Ya, இறங்கல. Ni dia duduk sini. Bos என்ன வேணும்னு செய்யுமே. ஏய் கோபி. கோபி. வந்து ஊட்டிட்டு போனாலும் போயிடுமா இறங்கி சாப்பிடு. ஓ அப்படி மறுநாள் காலையில் வந்து இங்கே வா அது வரட்டிட்டு போகாது திடீர்னு வந்து You come this side, can ah? Pergi pandai tu. Dia ni dah letak makanan. Dia tak turun lagi ya. Tu baru nak terbang-terbang. Tu dia. Tunggu orang tak ada dia mau turun ya. Tu. Nampak tu? Inilah aktiviti petang mak saya bagi burung merpati makan ya. Actually diorang ni yang bawa najis, diorang ni memang bawa penyakit influenza ya. Kalau ada budak-budak jaga-jagalah. Tu dia mau makan. Ni laluan lorong belakang rumah taman ni. Ya. Tengok tu seronoknya. Dia tiap-tiap petang akan duduk sinilah nunggu bagi makan. Dia lepas makan dia akan balik ke stesen dia. Seronok juga tengok dia orang ni. Tapi saya memang takut lah kalau nak dekat. Takut penyakit. Dah tiba-tiba terbang. Taulah tu turun balik. Kalau tak kulipan hasilnya orang ada. Dia sudah kan boleh ni, kita ni mana? Adalah solno.